Kawin pat bukan sunnah eh? No. Kawin pat bukan sunnah. Sunnah kawin satu saja. Kerana Nabi ketika menikahi Khadijah, satu saja. Tidak pernah memadukan. Jangan salah faham ya lelaki. Kawin pat bukan sunnah. Yang sunnah adalah adil. Kau tengok Nabi kahwin 11 orang isteri. Seorang je anak dara. Yang lain semua orang tua. Kalau nak sunnah betul-betul, semua isteri tu orang tua lah ikut Nabi. Kenapa tiba-tiba hari ni pula nak ikut sunnah kau yang empat? Oh, empat-empat muda bini dia. Kan? Ha, ni aku buka. Aku buka ni lah topik lah. Kan? Ada setengah lelaki nak kahwin empat. Kononnya nak ikut sunnah. Kan? Nak ikut sunnah, empat-empat tu kahwin orang tua. Nabi kahwin orang tua semua, isteri dia. Tapi tak pula ikut sunnah yang tu. Dan Nabi semua isterinya dia kahwin atas dasar dakwah. Seorang je Aisyah yang muda. Itu pun Nabi kahwin dengan Aisyah cadangan sahabat lain. Bukan Nabi yang nak kahwin. Okey. Jadi kalau orang kata mana yang afdal, kahwin ramai ke kahwin satu, sebahagian ulama mengatakan satu.